InsyaAllah dalam masa yang agak terbatas tuan-puan, ya, Ustazah nak kongsikan beberapa perkara yang penting. Macam mana nak bagi hijrah tu cepat. Macam mana nak berubah cepat ni, nak bagi cepat berubah. Yang pertama tuan-puan, ini tanpa tersusun lah ya, Ustazah bagi poin-poin je lah. Yang pertama ialah rumah tangga kita sebenarnya memerlukan cermin. Rumah tangga kita ni kena ada cermin. Rumah akak-akak ada cermin tak? Ya, banyak tak cermin? Banyak cermin ya. Biasa orang rumah banyak cermin ni tudung dia tak rengot. Tapi kalau rumah tak ada cermin, boleh jadi macam ni tudung dia. Sebab apa? Dia tak tengok cermin dulu sebelum keluar. Ustazah tadi pun cari cermin juga ya. Lepas solat tahiyatul masjid tadi, cari cermin nak betulkan awning, tapi tak jumpa cermin. Rengot tak tudung Ustazah? Tuan-puan, hidup ni kena ada cermin. Bukan cermin yang nak tengok muka kita tu. Rumah tangga kita perlukan cerminan. Dia perlu cermin sebab dia nak reflect. Kata Ibnu Athaillah As-Sakandari, kalau tengok dalam kitab Hikam, hikmah yang ke-54. Hikmah yang ke-54. Kata Ibnu Athaillah, dia mulakan hikmah itu dengan perkataan rubbama, boleh jadi, mungkin, kebarangkalian. Ya, boleh jadi apa? Boleh jadi kamu berdosa. Boleh jadi kamu keliru. Boleh jadi kamu bukan baik sangat. Boleh jadi kamu ni bukanlah macam yang kamu perasan tu. Macam itulah lebih kurang ayat dia. Tetapi kamu nampak okey-okey saja kerana kamu didampingi oleh orang-orang yang jauh lebih buruk daripada kamu. Itu hikmah yang ke-54. Ya, boleh buka kitab Hikam, tengok hikmah ke-54. Rubbama, boleh jadi kamu salah. Boleh jadi kamu berdosa. Tapi Ustazah nak bawa hikmah itu dalam konteks keluarga. Boleh jadi keluarga kamu tak baik pun. Boleh jadi keluarga kamu banyak buat maksiat. Boleh jadi keluarga kamu bukan bagus, banyak buat dosa, banyak salah silap, banyak kekeliruan. Tapi kenapa kamu rasa keluarga kita dah okey? Sebab kamu bercermin kepada keluarga-keluarga yang lebih buruk daripada keluarga kamu. Cermin tuan-puan. Kalau dalam konteks Hikam tadi, sahabat-sahabat. Kenapa orang rasa dia bagus-bagus saja? Sebab sahabatnya lebih buruk akhlak dari dia. Sebab sahabatnya lebih buruk amal dari dia. Sebab sahabatnya lebih buruk iman daripada dia. Kenapa soal sahabat itu penting? Sebab sahabat jadi cermin. Dalam konteks kekeluargaan, kenapa kita tak senang duduk tuan-puan? Kita kata keluarga kita kena hijrah. Kita kata keluarga kita kena buat sesuatu yang lebih baik. Sebab kita sedang bercermin dengan keluarga orang lain yang lebih baik. Macam tadi, muslimah tadi, 13 orang anak, 13 hafaz Quran, ibunya hafaz Quran, ibunya baca Quran tak kurang 3 juzuk sehari. Cuba kita bercermin dengan keluarga yang demikian, kita akan tahu sejauh mana kita sudah ketinggalan. Cermin tuan-puan, cermin. Cari cermin. Pasti di Banting ini ada keluarga yang boleh jadi cermin. Ada kan perempuan, Ustaz pasti Ustaz percaya, entah keluarga tu imam, entah keluarga guru besar sekolah, entah keluarga mana-mana di daerah Banting yang subhanallah jadi cermin kepada keluarga yang lain. Dalam konteks masyarakat, keluarga itu kena ditonjolkan keluarga tu. Sebab dia boleh jadi cerminan kepada yang lain. Tuan-puan, macam mana kualiti kita bila kita bercermin dengan cermin yang kabur? Ada kan kat rumah mesti ada cermin yang kabur-kabur sikit kan ya? Yang dah lah cermin tu kabur, lepas tu lampu dia lampu malam. Itu kalau kita guna cermin tu cepat lawa tu tuan-puan. Sebab apa? Sebab pandang je, okey dah ni, okey dah. Tapi bila pergi cermin yang terang, lampu pun terang,
baru kita nampak, ya Allah, celaknya comot, ya, bedaknya comot. Tengok pula kat gigi, kat gigi tu ada terselit rupanya apa? Bekas-bekas daripada lada. Tapi tadi cermin yang kabur tak nampak image yang sebenar. Itu pentingnya tuan-puan cermin dalam kehidupan. Sekarang sebagai ibu ayah, mata kita selalu mencari cermin tu. Termasuk ustazah tuan-puan, subhanallah, ada keluarga-keluarga yang ustazah ribetah, cemburu. Ribetah ni cemburu tuan-puan, tapi cemburu yang dibolehkan. Maksud dia bukan cemburu untuk menjatuhkan, tapi cemburu jadi semangat, jadi motivasi. Ada keluarga yang ustazah rasa ribetah, malah pernah air mata ustazah mengalir sebab ustazah cemburu. Subhanallah. Ada satu hamba Allah tuan-puan, satu keluarga, sekejap saya nak kira anak dia berapa, ya. Kalau tak silap ustazah, 7 campur 8 berapa? 15 kan? 15 anak dia. 15 anaknya. Ya, kalau tak silap betul lah tu, ke dah 8 campur 8 dah sekarang, 15 tuan-puan. Cuma perlu tolak 2 orang dengan cuma perlu tolak 3 orang yang masih belum hafal Quran. Jadi berapa orang hafal Quran? 12. Satu lagi ni memang takkan hafal, sebab yang seorang ini anak yang Allah kurniakan, anak yang kurang upaya, sakit daripada lahir tuan-puan, kemudian dah meninggal dunia dah. Jadi yang ini aset mak bapak dia, dah simpan seorang, dah ada seorang simpan. Kalau tak silap Ustaz, dia jaga sampai 2 ke 3 tahun anak yang memang sakit teruk sangat. Subhanallah, kena sabar jaga dia. Allah dah ambil dah, simpan untuk bekal mak bapak. Jadi tinggal 14 kan? Tolak 2 saja yang belum hafal, sebab dalam proses masih budak kecil. Masih darjah 3, darjah 5 tak silap. Darjah 4, darjah 3. Yang lain macam mana yang lain? Yang lain tu tuan-puan, Allahu Akbar, cemburunya ustaz. Boleh bayang tak senangnya mak ayah tu dunia dan akhirat? Boleh bayang tak senangnya mak ayah tu dunia akhirat? 12 orang anak hafal Quran, bukan hafal orang kata apa? Hafal tapi tak ingat, ada juga. Tak, ini hafal ingat tuan-puan. Kenapa saya kata hafal ingat? Ada yang pernah jadi johan hafazan Quran antarabangsa, anak dia. Kalau nak masuk pertandingan, kena hafal ingat tuan-puan. Kalau hafal lupa, macam mana dia masuk pertandingan? Johan. Pernah salah seorang anak dia jadi tetamu haji kerajaan Saudi. Ni anak-anak bujang tuan-puan. Subhanallah, kalau dalam bulan Ramadan berebut masjid-masjid terkemuka di Lembah Kelang nak ambil anak-anak ni sebagai imam. Tuan-puan tahu Masjid Negara? Bukan masjid yang orang tak kenal tuan-puan. Masjid Negara, Masjid Kampung Baru, Masjid Syakirin. Subhanallah, anaknya orang kata diparaid lah anak tu, diagih-agih anak. Sampai kalau bulan puasa saya tengok masing-masing tu cuma boleh makan sikit je untuk buka puasa, sebab nak jadi imam kan. Lepas tu semua dah keluar daripada rumah ke masjid-masjid lain. Tinggallah mak ni, tinggallah ayah. Subhanallah tuan-puan. Ustazah nampak perjuangan mereka untuk jadi rumah tangga yang penghafaz Quran tu macam mudah je nampak. Allah bagi anak-anak tuan-puan suara sedap-sedap, lunak-lunak. Kalau dengar jadi imam, cairlah. Mak ayah cair, mak saudara cair, datuk nenek cair duduk belakang tu. Sebab apa? Sedap baca. Anak-anak dah dihantar bertemu dengan guru-guru, syekh-syekh untuk apa? Betulkan bacaan Quran biar sesuai. Betul bacaan ikut kiraat-kiraat yang banyak tu. Subhanallah, diberi ilmu. Ustazah orang jauh yang melihat terasa hati senang. Rasa qurrat a'yun, sedap hati tengok. Senang hati. Yang pandai taranum pun ada. Subhanallah, tak main-main dengan Quran. Memang ada ilmu dengan Quran. Anak perempuan beliau tuan-puan ambil syahadah, dah hafaz Quran. Tapi sekarang nak ambil syahadah supaya mantap hafalan. Bila sebut syahadah tuan-puan, dia kena baca 30 juzuk Quran dengan secepat-cepatnya tanpa berhenti. Hanya berhenti untuk solat, makan ataupun qada hajat. Yang lain straight baca 30 juzuk hafal Quran.
Alhamdulillah, anak perempuan beliau baru-baru ni dapat, kalau tak silap ustazah, daripada pukul 4 petang sampai 11 malam, straight 30 juzuk baca hafazan. Berhenti solat, berhenti makan, sikit masuk makanan dengan berhenti untuk qada hajat. Bayang tuan-tuan. Ustazah tengok, Allahu Akbar. Cermin cermin. Kena cari cermin yang betul. Ya Allah, bagi aku semangat ya Allah, biar berjuang sikit, jangan lemah semangat sangat. Bagi aku doa yang mustajab ya Allah. Kalau kita nak jadi ibu ayah yang ada doa mustajab, baiki diri kita. Taubat banyak-banyak dengan dosa yang banyak yang kita buat. Kita akan baiki diri kalau kita nak kualiti doa yang mustajab. Kenapa? Sebab kita selalu melihat pada cermin yang betul. Jadi ibu ayah kena ada semangat yang demikian. Ustazah percaya di negeri Selangor, di negara kita Malaysia, ada banyak cermin-cermin yang sedia ada untuk kita bercermin, dan kemudian cermin itu akan reflect image kita balik. Jadi reflect balik, jadi pantulan. Baru tahu ya Allah, rupanya kita ni ibu yang tak berapa nak rajin. Baru tahu ya Allah, rupa-rupanya aku ini ayah yang tak berapa nak ambil berat. Dia akan tahu bila kita cermin tuan-puan. Subhanallah.